Okey, acara aktiviti kita hari ini bekerja membuat testing menggunakan OTDR, testing optic fiber cable. Ya, ni dia. Mereka menjalankan tugas testing menggunakan OTDR. Kabinet 30. Kabinet ni splitter. Dalam ni fiber. Testing untuk pergi rumah ke rumah. Link terus masuk ke rumah. Tinggi ke? Tak. Dia orang test power meter sana okey eh? Ada lagi 30 Dia orang dah panjat tiang naik atas lah. 30. Berpayung macam berkemah jual air apa? Jual air tapai pula. Macam jual air minuman lah. Berkemah berpayung. Panas ke? Oh, panas nampaknya. Ni kita tengok lokasi taman-taman. Taman-taman perumahan. Ini dia kabin IM DJB kawasan perumahan. Nampak surau. Berpeluh nampaknya. Cik Nafi berpeluh. Tapi ada angin sedap. Oh, tapi ada angin sedap. Kerja berpanas siang dan malam. Malam sejuk, siang panas lah. Malam kerja, siang pun kerja. Siang malam kerja. Oh yo, kaya lah. Siang malam kerja, kaya lah macam. Orang cakap kaya. Tapi tak juga kaya. Kena bawa balik semua. Oh, nampaknya ada problem. Kena buat balik semula katanya. Kena buat balik semua. Oh, ada rokok ah. Mana boleh kerja isap rokok? Tak ada orang campak ni. Oh, ada orang campak ah. Oh. 5. Ada pula. Kita ambil di pandangan jauh sikit. Nampaknya tengah hari panas. Mereka tengah membuat kerja, buat testing di sana. Okey, cukup setakat ini. Terima kasih. Okey, hai bye.
Bye bye. Tak nampak lah gambar dalam.